sangat kecewa lah dengan Kafa sebab pengurusan deket tidak teratur lagu ni. Janjalah kau kita menyokong ni mari daripada pagi tunggu beratur lepas subuh lagi tiba-tiba bila beratur buka kaunter tak ada 10 minit deket habis tu gimana belaka deket bunyi sampai 30 ribu 30 keping pun kita tak nampak sementara itu.